Kata Nong Chi, banyak saluran yang boleh digunakan untuk menyampaikan maklumat. Beritahu pada akhbar ataupun beritahu pada media sosial apa yang dia dah buat. Dan compare lah, buat bandingan apa yang saya dan Barisan Nasional dah buat. Lepas tu, biarlah apa ni, pengundi buat keputusan, tak payah nak debat. Apa yang lebih penting katanya adalah tanggungjawab dalam menjalankan tugas sebagai seorang pemimpin. Bagi Nong Chi, debat tidak dapat membuktikan apa-apa, malah hanya akan memberikan keuntungan kepada individu yang petah dalam berbahas. Sebelum ini, Nurul Izzah Anwar yang juga naib Presiden PKR masih meneruskan tawaran debat dengan Nong Chi pada 24 Februari ini. Izzah mendakwa tidak mendapat maklum balas secara rasmi dari Nong Chi. Namun, Nong Chi berkata kenyataan untuk tidak berdebat secara rasminya telah dijawab melalui media. Nong Chi berkata demikian pada sidang media selepas lawatan kerja ke Kampung Baru dan melancarkan 86 tiang lampu hiasan di Kampung Baru.